Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi Dan di antara usia satu lagi pula untuk tua tangga. Untuk tua tangga nak pergi mana, untuk nak pergi periksa sampai sosok sampat ke ikutlah. Lagi jangan ui selamat. Hak ni baba terima daripada orang yang terima daripada muluh yatih hak berkat di sikit. Ya itulah bacanya tua tangga jakoh di baca la takhaf wala tahzan alaihim wala hum yahzan. Baca la takhaf wala tahzan alaihim wala hum yahzan. Kalau orang nak periksa sampah, cayalah sedap. Atau tua tangga lagi selamat. Baca la takhaf wala tahzan alaihim wala hum yahzan. Tua tangga lagi temu orang kaya ambil selah. Ambil orang kaya selah, siup orang kaya pula baca la takhaf wala tahzan alaihim siup fuf boleh kocok. Jalan lagi. Bawa sampai rumah buat tahu. Jangan tak tahu tak leh nak buat tahu. Bapa rasa dia ui lah. Kalau gocah muai sedap lah. Dia kata tengok wasah lu supaya dengan semut. Haa, tersabit tu kalau nak gocah muai, bapa rasa ui bening. Bapa kata nak syarat kalau lah. Sama-sama orang Islam tu tak sah lah. Bapa kata tak boleh salah bapa. Tu rusia cara berjalan tu tangga. Bacanya la takhaf wala tahzan alaihim walahum yahzanu. Tu tangga. Temu rakaya mana ambil selah, siuk rakaya pula. Boleh kocek. Tapi bila siapa klik rumah kena buat tubik lah. Hak tu rusia. Lepas tu cara nak lepas. Kita nak naik naik san ke apa ke. Nak balas buku ke apa. Pergi nak lepas. Ambil rusia ni. Baba timur dia almarhumullah baba mak cengah. Baba mak kun cengah mati lah. Berkat dia yang ambil daripada mulah tak mengu. Tetapi tak tahu luah pun. Ah, ha, kita baca siuk di toko batu tujuh ti. Bacanya la fahja makhmataha faqat makhmah. Ni luah luah tak tahu luah apa apa. La fahja makhmataha faqad makhmah siup. Siup tu tangga lagi ambil batu tujuh te tadi. Pertama baca bismillah lepas lek kanan ingat ke Allah tawil pah. Ambil kedua baca bismillah lepas lek kanan ingat ke Jibril Mikail tawil pah. Ambil yang ketiga baca bismillah tahu lek kiri ingat ke Nabi Muhammad tawil pah. Ambil yang keempat baca bismillah tak balik belakang ingat rumah dua ibu bapa kita. Dua ibu bapa ke nama je boleh lepas. Hak tiga lagi sipu-sipu tak nak kiri ni. Turun tangga ni. Gilah kena main bergurau ke apa-apa pun lepas cah lah. Hak bapa duit amalan lepas tahan ni dia. Asal amalan nak pelepas. Nak pergi jumpa boleh lepas. Hai pun kalau pergi naik kadi buku pun insyaAllah. Ni Rusia ke dulu. Tapi baca tak luah pun la fahja makhmataha faqad makhmah. La fahja makhmataha faqad makhmah siup pelepah-pelepah. Tapi jangan nak pergi minta hotel tak boleh tak temu dengan tuan nak pelepah-pelepah ke apa ikut kalau nama tu nak pergi pelepah nak pelepah kita boleh ni Rusia sabit baba buat ke jeput tahan ke apa tak kena ada antep akhir baba jeput tahan dia kata lah tak siapa masuk apa tu hati ngisah macam ni Rusia dia ada Rusia semua ha, sabit nak kata Rusia tu banyak. Tapi apa tak wui banyak amalan ni sikit-sikit jadi. Nah, itu di antara. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.